Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama lagi kita pada kali ini dalam sesi pembelajaran mata pelajaran Pendidikan Islam tahun 4. Sebelum kita meneruskan, marilah sama-sama kita membaca doa agar pembelajaran kita pada kali ini mendapat manfaat dan keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Baiklah, tajuk pembelajaran kita pada kali ini ialah dalam bidang akidah unit 4, iaitu nifaq. Sebelum kita memulakan pembelajaran, mari kita lihat objektif pembelajaran, yang mana pada akhir pembelajaran ini anak-anak akan dapat mengetahui yang pertama ialah menyatakan maksud nifaq, yang kedua mengetahui hukum nifaq, dan yang ketiga ialah mengetahui kategori nifaq. Okey, baik, jom kita tengok apakah maksud nifaq. Okey, maksud nifaq ialah menzahirkan keimanan dan menyembunyikan kekufuran. Maksudnya, nifaq ini mereka adalah terdiri dalam golongan munafik. Seterusnya, kita akan lihat hukum nifaq. Baik, hukum nifaq ialah haram kerana Allah memberikan ancaman terhadap golongan munafik. Seterusnya, kita akan lihat apakah kategori nifaq. Kategori nifaq terbahagi kepada dua. Yang pertama, nifaq i'tiqad. I'tiqad ini bermaksud tidak beriman dengan ajaran Islam, namun berpura-pura seperti beriman dengannya. Yang kedua ialah nifaq amalan, iaitu pertama, berdusta. Kedua, memungkiri janji. Dan yang ketiga, khianati amanah. Apakah faktor yang mendorong kepada nifaq? Faktor yang mendorong kepada nifaq ni ialah pertama, kelemahan iman kerana selalu melupakan Allah Subhanahu Wa Taala. Kedua, tidak jujur dan mudah melakukan khianat. Dan yang ketiga, kurang bersyukur dengan nikmat yang dikurniakan Allah. Dan seterusnya, haloba dengan keduniaan sehingga melakukan kezaliman. Apakah perkara yang menyebabkan nifaq? Pertama, apabila bercakap, dia berdusta. Yang kedua, apabila berjanji, dia mungkir. Dan yang ketiga ialah, apabila diberikan sesuatu amanah, dia khianati. Seterusnya, kita akan lihat kesan nifaq terhadap individu, keluarga, masyarakat dan negara. Okey, baik, kita akan tengok di dalam kotak yang berwarna oranye, iaitu kesan nifaq kepada individu. Pertama, dibenci masyarakat. Yang kedua, hilang rakan dan taulan. Dan yang ketiga, sentiasa berada dalam keresahan dan ketakutan. Okey, seterusnya kita akan tengok sebelah kiri, iaitu kesan kepada keluarga. Pertama, hilang rasa kasih sayang dan tiada hormat
menghormati sesama anggota keluarga. Seterusnya akan timbul perasaan curiga. Seterusnya, kesan kepada masyarakat, iaitu kita akan tengok di dalam kotak berwarna pink. Yang pertama, apakah kesan kepada masyarakat, iaitu melemahkan perpaduan dan kesatuan. Yang kedua, sentiasa berbalah ataupun bergaduh. Dan yang ketiga, hilang nilai dan akhlak bermasyarakat. Seterusnya, kita akan lihat kesan nifat terhadap negara, iaitu dalam kotak berwarna kuning. Pertama, berlakunya jenayah, penindasan dan kezaliman. Yang kedua, umat mundur dan lemah. Seterusnya, mudah dikuasai dan dijajah. Okey, apa yang kita boleh simpulkan daripada kesan nifat ini ialah ianya adalah sesuatu yang boleh meruntuhkan akhlak. Sedikit petikan tazkirah daripada ustazah sebelum ustazah menamatkan sesi pembelajaran ini ialah: siakap sinohong, gelama ikan duri, bercakap bohong, lama-lama mencuri. Semoga kita berjumpa lagi pada sesi pembelajaran yang akan datang. Assalamualaikum.